25 fruits name in Bugis and Lontara version. Cempa. Tamarind. Cara milik. Gooseberry. Kadondong. Umbrella. Bunyi. Antidisma. Bila. Calabash. Lobi lobi. Batoko plum. Jopping. Waterberry. Panasa. Jackfruit. Sarikaja. Soursop. Jambu. Jampu. Jambu salak. Guava. Jambu batu. Guava. Pau. Mango. Durian. Durian. Lesse. Lancium. Rambutan. Rambutan. Kaliki. Pepaya. Utti. Banana. Bandike. Watermelon. Sala. Snake fruit. Kaluku. Coconut. Baka. Breadfruit. Limo. Orange. Pandang. Pineapple. Almond. Apokat. Anggoro.